Nilai kadar keberjangkitan di Malaysia catat penurunan. Pada Sabtu, angka itu susut ke 0.89 berbanding 0.90 hari sebelumnya. Timbalan Menteri Kesihatan Dato Dr. Nur Azmi Ghazali beri amaran tindakan undang-undang akan dikenakan terhadap mana-mana individu yang menularkan video dan berita tidak benar mengenai program imunisasi COVID-19 kebangsaan remaja melibatkan pelajar sekolah di negara ini. Aksi memberangsangkan skuad muda badminton negara pada kejohanan Piala Sudirman 2021 di Finland terhenti setakat peringkat separuh akhir. Ini selepas skuad negara tumpas 1-3 kepada Jepun awal pagi tadi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.